Tangga di hidup lah. Api nak bagi idea ni sekejap. Ah, hello. Ah, engage. Lepas tu? Hello? Kenapa dia? Kenapa dia? Langgar dia belakang. Kenapa dia? Aku langgar dia. Kenapa? Kenapa langgar? Bawa kereta ni kot. Lay. Belakang tu. Nanti kau tengok live. Dapat. Lama pula tengok live balik tu. Kan, cari mana yang kau langgar. Minit yang betul.